Okay, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Jadi pagi ni saya teringat Sebab pagi tadi saya saya duduk sarapan Makan telur Saya pun teringat Oh ini saya nak cerita sikit pasal telur lah Sebabnya sebenarnya uh, Banyak berlaku ke apa Kesalahfahaman ha, Tentang telur kan Sebabnya kadang-kadang bila cakap pasal telur ni Kita selalu sangka kan Telur ni adalah makanan yang uh, Tidak baik untuk kesihatan jantung Itu uh, yang nak dibetulkan balik sebenarnya Sebenarnya <tuh> Antara fakta yang menarik lah eh Kalau kita tengok cakap pasal telur ni kan Antara dalam negara dekat dunia ni Negara yang paling banyak makan telur eh Kalau ikut statistik je lah Negara Jepun Kan aa, Negara Jepun ni Penggunaan telur dia sangat tinggi Dia orang makan telur secara purata Lebih kurang 2 biji Setiap orang sehari Setiap hari Itu purata rakyat di Jepun lah Dan yang menarik sekali apa Di Jepun ni sebenarnya ialah Negara yang paling rendah kadar sakit jantung Nampak tak? Kalau ikut kan uh, persentaj uh, sakit jantung di Jepun yang cuma 2% sahaja. Uh, itu itu itulah dia punya uh, dia kata orang kontradik dia kan. Uh, kalau kita kita fikir kan kalau telur adalah punca sakit jantung, masa negara yang paling banyak makan telur telah yang negara yang paling banyak makan sakit jantung. Tapi kenapa agaknya Jepun negara yang paling banyak makan telur dalam dunia, tapi Jepun juga adalah negara yang paling rendah kadar sakit jantung. Uh, itu kan satu yang menarik sebenarnya kan. kan? ha, sepatutnya kita sebab tu dah sebab tu dah saya nak saya dah dalam dalam live dah sebelum ni dan dekat artikel-artikel yang saya tulis saya dah tulis artikel pasal telur ni lama dah sebenarnya saya ingat saya pun dah bagi ceramah tentang telur ni salah satu, satu makanan yang bagus untuk kesihatan dah lebih daripada 10 tahun dan saya sendiri secara peribadi pun saya makan telur lebih kurang uh, secara purata lah lebih kurang 5 biji setiap hari lepas tu saya kalau beli telur sebenarnya kalau saya tengok dalam seminggu saya beli lebih kurang 6 papan kan lah. ha, 6 papan telur yang bagus adalah telur ayam kampung lah kan ha, tak ada masalah kalau mampu nak beli ayam kampung makan ayam kampung saya tak ada masalah lagi bagus tapi kata telur biasa pun okey juga sebenarnya tak ada masalah sangat kan ha, so tak payahlah nak kata orang uh, ha, mesti nak makan telur kampung tapi kalau mampu apa salahnya itu saja kan ha, tak ada masalah kan kalau kita tengok antara beza antara telur ayam kampung dengan telur ayam biasa beza dari segi kuning dia kan ha, kuning telur tu sebenarnya rahsia sebenarnya kesihatan telur sebab telur yang sihat ialah telur yang dia punya kadar kekuningan dia tu adalah lebih lebih pekat lah dia orang. Ah ha, kalau tengok telur kampung dia bukan kuning dia orange. Faham tak? Ha, dia orange kalau telur, telur biasa dia kuning kan. Tapi sebenarnya ni yang orange tu menunjukkan kandungan beta karotin dia sangat tinggi lebih tinggilah sebab telur yang telur yang kampung ni beta karotin dia lebih tinggi daripada uh, uh, telur ayam biasalah. Apa benda beta karotin ni? Sebenarnya beta karotin ni adalah se sejenis Uh, vitamin pro vitamin sebenarnya pro vitamin ni adalah vitamin yang sebelum dia jadi vitamin yang aktif lah maksudnya beta karotin ni adalah pro vitamin kepada vitamin A maksudnya bila kita makan beta karotin dalam badan kita akan ditukarkan kepada uh, vitamin A ha, uh, itu itulah yang yang kita dapat kelebihan bila kita makan beta karotin Okey, beta karotin ni juga adalah bahan uh, antioksidan dan juga bahan anti keradangan ha, uh, inilah sebenarnya kenapa telur tu untuk sakit jantung. No, ini tajuk saya ini saya tulis tajuk tu. Tajuk tu makan telur untuk cegah sakit jantung. Sebab apa? Sebab sebenarnya punca sakit jantung yang paling utama bukan makanan berkolesterol. Itu tak betulkan fakta balik. Eh? Fakta yang betul, kolesterol dalam makanan bukan punca sakit jantung. Uh, ulang balik tu. Kolesterol dalam makanan bukan punca sakit jantung. Okey. Ikut kajian yang terbaru yang ditulis dalam jurnal, punca sakit jantung adalah kerana masalah aterosklerosis yang berpunca daripada masalah keradangan dalam dinding saluran darah. Apa dak ini, ini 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 dinding saluran darah bahagian dalam ni kan akan berlaku keradangan yang menyebabkan kolesterol masuk. Bila kolesterol masuk maka dinding tu akan makin asal mula ni akan jadi keras lama-lama dia akan semakin menebal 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 akhirnya menyumbatkan menjadikan saluran darah tu sempit dia tak sumbat lagi. Dia jadi sempit saja. Cuma sampai satu peringkat bahagian yang yang bengkak tu dia akan pecah. Kan? Dia akan pecah dan akhirnya darah beku akan cuba nak tutup yang bahagian yang pecah koyak tadi, maka berlakulah penyumbatan saluran darah dan dia akan kena masalah dipanggil sebagai serangan jantung. Tapi kalau saluran darah ni berlaku di bahagian otak, maka tersumbat juga, maka akan terjadilah apa nama yang dipanggil sebagai serangan strok. So maksudnya serangan strok, serangan jantung benda yang sama cuma beza je satu berlaku kat jantung, satu berlaku kat otak. Kan? Cuba bila, bila berlaku di bahagian jantung, jantung tersumbat, memang jantung tak ada ganti lagi lah. Kan? Haa, tu orang, orang selalu cakap jantung ni, kan? kalau kita berjalan, dia berjalan. Kalau kita tidur pun dia jalan. Tapi kalau jantung kita berhenti, kita jalan. Haa, sebab tu dia tak, dia, tak ada ganti. Kalau dia tersumbat saluran darah yang pada dia, maka habislah kita kan. itu sebenarnya. Tapi kalau di otak ni, kalau sebelah otak kita yang tersumbat, sebelah lagi ada lagi so, sebab tu ada orang kena stroke sebelah sebelah dia lumpuh je jadi dia masih su boleh survive tapi yalah lumpuh lah itu je kan jadi sebenarnya yang paling bagus kita elakkan sebenarnya masalah uh, aterosklerosis dengan mengawal keradangan kena ingat eh, konsep dia kita nak cegah sakit jantung ialah mengawal keradangan dan orang pula tanya, tanya saya apa punca keradangan punca keradangan yang utama ialah pemakanan yang salah dan pemakanan utama yang menyebabkan masalah keradangan adalah gula pasir. Ulang balik tu, gula pasir. Gula pasir ni banyak masalah sebenarnya boleh Kalau tengok dalam live saya sebelum ni kan, saya cerita gula pasir juga punca kepada masalah diabetes semua orang tahu. Gula pasir juga punca kepada masalah anxiety. Ha nampak tu. Ha nampak tak? hingga masalah anxiety pun boleh disebabkan oleh gula pasir. Jadi banyak-banyak masalah-masalah disebabkan oleh gula pasir. Dan salah satu masalah utama kesihatan yang membunuh masyarakat kita sekarang ni, yang lebih banyak lagi kematian disebabkan sakit jantung berbanding dengan COVID ni, sebenarnya sakit jantung lebih ramai orang mati adalah kerana gula pasir. Sebab tu gula pasir ni sebab tu saya tulis buku tajuk dia gula racun putih kan saya dah tulis buku ni dekat 5 tahun dah kan aa, dan, dan orang boleh baca kalau nak baca boleh baca insyaallah tak ada masalah tapi dalam tu cerita bahaya gula antara dia lah gula adalah penyebab keradangan of course bukan gula saja tepung gandum juga menyebabkan masalah keradangan kerana berlaku aa, kerana satu dua sebab lah satu dia lah dia berglycemic index tinggi yang kedua kerana ada gluten dalam tu dan yang ketiga yang menyebabkan keradangan adalah yang kita panggil minyak yang tidak sihat yang nama dia lah trans fat aa, trans fat ni sebenarnya adalah minyak sintetik eh minyak sintetik yang terhasil daripada penghidrogenan ha penghidrogenan mana penambahan hidrogen nah, dalam minyak tu dan minyak-minyak ni lah minyak masak lah, minyak sayuran contohnya minyak soya minyak bunga matahari minyak jagung bila kita campur bila dicampurkan dengan hidrogen minyak tu akan jadi keras dan minyak yang keras ni dipanggil sebagai margarin dan proses seterusnya daripada margarin tu diproses lagi sehingga menjadi Krimer So krimer dan majerin adalah contoh trans fat. Tapi trans fat juga boleh berlaku dalam proses penggorengan dalam, mana deep frying. Anda. Ha, Tapi syarat dia dengan minyak yang tiga tadi Mana minyak jagung, minyak soya dan minyak bunga batari Kalau kita buat deep frying Dia akan menghasilkan trans fat ha. Trans fat tu yang sebenarnya melibatkan masalah kan? Sebabnya uh, trans fat tu melibatkan keradangan pada dinding dalam saluran darah Bila berlaku keradangan maka kolesterol akan masuk sebab itu, sebenarnya paras kolesterol tidak menentukan risiko uh, sakit jantung sebab dalam satu kajian pada tahun 2009 yang dipublishkan dalam jurnal perubatan menunjukkan 75% orang yang ada uh, yang kena serangan jantung, 75% 75%, 75% ataupun 3 quarter maknanya 3 suku orang yang kena serangan jantung mempunyai paras kolesterol yang rendah dan normal kerana dia mereka sebenarnya mempunyai masalah keradangan yang tinggi. Ha, nah, itu yang jadi masalah. Jadi keradangan tu yang kena kawal, bukan kolesterol semata-mata. Tapi kebetulan pengambilan gula Tepung gandum, margarin bukan hanya menyebabkan masalah keradangan, <tuh> dia juga menyebabkan masalah kolesterol tinggi. Ha, ah, sebab tu lah kenapa kita tengok orang ada kolesterol tinggi selalu kena sakit jantung sebab Makanan-makanan tu menyebabkan kolesterol tinggi dan keradangan tinggi. Dia dua-dua dia tinggi. Tapi yang kita kena kawal ialah keradangan. Sebab bila kita hanya fokus pada kolesterol tanpa kita mempedulikan keradangan, jadi keradangan tu masih berlaku dengan keadaan kita turunkan kolesterol dengan cara makan ubat. Sebab bila orang makan ubat anti kolesterol, kolesterol dia turun. Tapi keradangan dia tak turun. Jadi risiko tetap ada. Itu yang berlaku dalam kajian yang dilaporkan pada tahun 2009. Sebab kebanyakan orang makan ubat anti kolesterol kolesterol dia rendah sebab ubat anti kolesterol hanya menurunkan kolesterol dia tidak menurunkan keradangan sebab tu kita nak belajar hari ni macam mana kita nak menurunkan keradangan kan cara yang terbaik menurunkan keradangan ialah dengan cara mengambil makanan-makanan anti keradangan dan makanan anti keradangan ialah makanan yang ada bahan-bahan anti keradangan dalam dia contoh yang paling utama adalah buah-buahan dengan sayur-sayuran Paling senang kan Lagi satu makanan yang anti keradangan Ialah minyak sihat kebetulan minyak sihat juga daripada buah. Betul tak? Minyak sihat daripada buah. Contohnya minyak zaitun daripada buah zaitun. Minyak kelapa sawit dari buah kelapa sawit. Minyak kelapa dari kelapa. Dari buah juga. Maksudnya asas dia tetap buah-buahan dan sayur-sayuran. Jadi itulah yang kita makan. Kos dalam pengambilan makanan, kita kena banyak elakkan makanan yang proses. Contohnya tepung gandum, gula dan transfer. Kita ambil makanan yang asli. Contohnya nasi nasi putih makanan asli ya. Eh? dan of course nasi yang lebih sihat ialah contohnya brown rice sebab dia ada khasiat yang lengkap vitamin dia ada mineral dia ada semua ada dan juga serat dia sangat tinggi so kalau perasan semua ni makanan makanan sihat ialah makanan yang berserat tinggi so kita kena banyak makan makanan yang berserat tinggi itu sebenarnya dia okey sebab tu dalam dalam konteks minyak sihat juga termasuk minyak sihat tu adalah minyak daripada haiwan jangan takut makan lemak haiwan kan kita takut makan lemak haiwan Contoh lemak susu Takut makan mentega lah Takut makan keju lah Takut makan uh, minyak sapi Sebenarnya mentega, keju, minyak sapi juga adalah Contoh minyak yang sihat Termasuk juga lemak-lemak haiwan yang kita Masak macam kita buat sup kita masuk kan ada minyak lemak kan dan kita masuk tulang biasa kan ada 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 minyak banyak sebenarnya lemak haiwan adalah contoh lemak yang sihat of course Uh, lemak haiwan tu kenalah jenis haiwan yang sihat juga kan haiwan yang yang diternak secara fitrah mana kandungan minyak omega 3 dia tinggi dalam dalam minyak dalam lemak dia lah ha, itu yang sebenarnya nak so kita makan haiwan-haiwan yang senang cerita ni, kat Malaysia ni kita panggil lembu kampung ayam kampung kan kambing kampung ha, itu semua jenis, jenis haiwan yang penting tu kalau, kalau kita nak makan ikan makan ikan laut kan, yang itu yang lebih lebih baik lah sebenarnya ha, itu kaedahnya okey gula tu saya masalah sebab tu kat situ dalam konteks yang saya cakap tadi kita, Tajuk kita ini hari yang tentang, tentang telur Kenapa saya cakap telur baik untuk segar sakit jantung Kerana telur ada bahan namanya beta Kerotin yang yang menentukan warna kuning telur Sebab tu kuning telur uh, kuning telur untuk ayam kampung Color dia ialah orange mana beta kerotin dia sangat tinggi Sebab tu bila dia orang buat satu kajian Uh, sebenarnya saya ada tulis artikel nanti saya akan post balik artikel pasal telur ni sebenarnya saya, dalam kajian tu dia panggil nurses health study dia orang yang banyak makan telur tidak ada berlaku peningkatan risiko sakit jantung macam saya, saya start saya cerita pasal Jepun dengan orang Jepun adalah antara bangsa yang paling banyak makan telur dalam dunia dan kadar sakit jantung dia antara yang paling rendah dalam dunia. Sebenarnya itulah sebenarnya jangan takut lagi makan telur walaupun telur memang ada kolesterol, ya. Eh? Sebab tu telur itulah antara bukti kenapa saya cakap makanan berkolesterol adalah makanan sihat. Sebab orang yang banyak makan telur sebenarnya terlindung, eh ataupun uh, di, dikurangkan risikonya mendapat sakit jantung, diabetes dan yang paling best juga makan telur banyak akan membantu kita mengawal berat badan. Ha, yang tak hilangkan nak hilangkan buncit perut, banyak makan telur insya-Allah kan. Bila kita makan telur kita akan rasa kenyang, kita akan kurang makan sebab dalam telur bukan hanya ada protein, dalam telur juga ada lemak sihat. Ha, ini contoh juga lemak sihat daripada haiwan yang sihat. Ha, itu lemak yang ada dalam telur. Okey. Dan telur ni bukan hanya telur ayam. Nak makan telur puyuh pun boleh, nak makan telur itik pun boleh, tak ada masalah. Aa, itu saja kan so senang kan mudah Aa, itu yang kita kena betulkan balik fakta yang mengatakan orang sakit jantung jangan makan telur itu semua fakta-fakta yang tidak tidak betul sebenarnya kan macam mana cara masak telur yang betul sebenarnya tak ada masalah nak macam masak cara apa pun boleh tapi bagi saya kaedah yang paling bagus yang paling sihat masak telur adalah goreng telur telur goreng macam mana nak buat telur dadar ke nak buat scramble egg ke kan ataupun nak buat mata kebau ke kalau kaedah saya kalau saya goreng telur selepas saya goreng telur saya goreng telur guna minyak kelapa sawit selepas dah masak saya akan tuang sikit minyak zaitun di atasnya dan saya akan makan sekali dengan minyak zaitun tu saya dapat minyak lebih sebab konsep saya ialah saya nak ajar kita ni jangan takut makan minyak tapi syaratnya dia kita kena banyak makan minyak-minyak sihat apa contoh minyak sihat? Contoh minyak sihat yang nombor satu ialah minyak zaitun minyak kelapa, minyak kelapa sawit, minyak ikan, uh, minyak haba tu sauda, minyak bijan, minyak kacang dan juga minyak daripada haiwan. Syaratnya haiwan tu kenalah haiwan yang sihat. Uh, termasuk juga minyak atau lemak yang ada dalam telur yang kita makan tadi. Semua so, makan telur sebenarnya bagus sangat-sangat bagus sebenarnya. Uh, kaedah nak makan, saya suka ma telur telur goreng uh, apa mata kebau. Saya suka juga buat scramble dan juga saya suka juga buat uh, dada. Uh, itu tu pulang cakap macam tu. Dan tapi tapi antara masakan telur yang saya paling suka adalah masak lomak cili api telur itik. Ha, letak pula sikit eh, buah asam gelugu ataupun galena letak belimbing buluh tu. Sangat sedap macam ni kan. Uh, itu kaedah dia. So itulah kaedah dia. Nak goreng dengan olive oil Boleh tak ada masalah Sebenarnya cuma masalah ni Layu ni kaya sangat agaknya ha, Duit banyak kan, ya? Boleh pakai sebab olive oil ni bukan murah kan ha, Bukan murah 250ml Harga dekat RM50 kan ha, Jadi bayang kan lah ha, Jadi tak boleh lah Biasanya kita tak sikit-sikit sudah lah Kita nak dapat khasiat dia saja kan ha, Kalau nak goreng yang terbaik sebenarnya Ialah goreng dengan Minyak kelapa sawit Sebab minyak kelapa sawit Satu harga sangat murah Yalah, 5 liter baru lebih kurang RM17, RM18 kan. 5 liter eh. Ha. Cuba bandingkan dengan 250 ml uh, minyak zaitun. Kan? Dan harga RM50 kan jangan sangat-sangat sangat berbeza harga tu. So kita lebih dan dan ada kajian saya ada, saya ada baca banyak kajian kajian dibuat oleh saintis-saintis di China eh, dan juga ada beberapa saintis di Australia yang mengkaji apa nama ni uh, dia compare lah antara minyak kelapa sawit dengan minyak zaitun dia dapati dua-dua ni is comparable maksudnya dua-dua pun bagus so since kita ni minyak kelapa sawit murah kat Malaysia kenapa nak pakai minyak zaitun tapi minyak zaitun boleh makan tapi dengan cara kita ambil sikit-sikit lah untuk dapatkan barakah insyaAllah sebab ambil minyak zaitun bagi saya yang ialah samping khasiat kesihatan dia yang penting ialah minyak ni disebut dalam hadis Nabi yang juga disebut dalam Quran so kita nak dapat barakah dia tu barakah dia tu bagus insyaAllah ha, uh, ok Ya, yes, minyak kelapa sawit memang tinggi dengan vitamin E Yang best tentang minyak kelapa sawit Vitamin E dia lengkap ha, uh, Even dalam minyak zaitun pun tak ada macam tu banyak vitamin E Sebab kena ingat vitamin E, vitamin e ni ada dua varian ya. Eh. Satu dia panggil tocotrinol Satu dia panggil sebagai tocopherol Dan setiap varian ni ada lagi empat jenis dia kan? Mana tocopherol ni ada alpha, delta, gamma dan beta kan? Uh, alpha, delta, alpha, beta, delta, gamma dan ha, uh, lah empat jenis satu kan Ah, uh, okey, So empat jenis tocopherol empat jenis tocotrienol so total vitamin E ni ada lapan jenis dan lapan-lapan jenis ni ada dalam minyak kelapa sawit berbeza dengan minyak zaitun dia cuma ada tocopherol saja. minyak kelapa tak ada vitamin E Ah, nampak tak? So, sebab tu kita kena ada pelbagai-pelbagaian Sebab tu ada orang, orang tanya saya, mana minyak paling bagus? Saya kata tak ada minyak paling bagus. Sebab nak kata zaitun bagus, dia tak ada, dia, dia punya vitamin E tak lengkap. Tapi dia ada kelebihan. Kelebihan dia, dia ada antioksidan, ada empat jenis. Uh, ada oleocanthal, uh, oleoropin, ada hydroxytarosol, ada tarosol kan. Minyak kelapa, dia ada MCT tapi dia tak ada vitamin E. Minyak kelapa sawit ada vitamin E. Ah ha, macam tu lah Tapi MCT dia rendah sikit ha, Jadi macam tu lah jadi Kita ambil semua kan senang Semua ni available kan Betul tak? Maksudnya kita senang nak dapat Minyak kelapa senang nak dapat Santan nak ada Minyak kelapa sawit senang nak dapat Minyak zaitun pun senang nak dapat Jadi gunalah semua Kenapa nak tanya mana yang lebih baik Itu yang jadi, jadi masalah Bila nak jawab tu Kan? Ha, ha. Sebab semua ada kelebihan macam-macam Okay? Olive oil bagus untuk kecil manis. Bukan olive oil dia bagus untuk kecil manis. Kenapa? Kadang, kadang kita ni kena membuang tu fikrah yang yang meletakkan makanan ni macam macam style ubat, macam style jamu, macam style pil-pil hospital tak. Itu yang konsep yang salah tu. Faham tak? Sebab tu saya mengajar konsep pemakanan secara keseluruhan. Maksudnya bukan hanya fokus pada produk, Bukan saya cerita olive oil, olive oil, olive oil, olive oil. Tak ada. Bukan macam tu. Itu orang, orang, orang jual produk olive oil dia cakap macam tu. Tapi saya tak cakap macam tu. Saya cakap semua. Saya nak orang faham secara kolektif. Faham tak? Jam ni kalau tengok ni jam ni. Jam ni kita tak panggil jam. Bila kita buka jam kita tengok ah, ni jarum jam. Kita buka ataupun muka ni jam. Tak. Semua ni adalah jam. Kalau kita buka belakang ni, kita tengok mesin jam, kita boleh, kita boleh pinpoint mana satu yang menyebabkan jam tu bergerak. Tak boleh. Semua dia bergerak barulah jadi jarum luar ni bergerak. Macam tu juga dalam sistem badan kita. Kita tak boleh cakap ah, ni olive oil buat buat manis. Or, ni kenapa dia buat kacang manis? Ha, macam tu lah. Itu yang nak belajar tu kan. Sebenarnya yang konsep dia sebenarnya kita nak mengawal insulin dalam tubuh itu konsep nak mengawal kencing manis. Itu yang kali ini kali kita cerita dan melayan lain. Macam mana sebenarnya konsep kita mengawal insulin dalam tubuh dan memulihkan masalah insulin resistant, rintangan insulin dengan cara pengambilan minyak yang sihat dan pengambilan minyak yang sihat termasuklah minyak zaitun, minyak kelapa, minyak kelapa sawit, habatus sauda, minyak ikan. Nampak tak? Itu kan kolektif secara keseluruhan. Jadi janganlah cerita minyak zaitun je baik untuk kencing manis. Masalah dia lagi satu Bila you buat satu benda contohnya you cakap minyak zaitun baik untuk macam mana You bantai minum minyak zaitun Minyak zaitun, minyak zaitun, minyak zaitun Tapi dalam masa ni Belakang minum teh tarik Minum benda manis Tak selesai masalah Sebab tu dalam Kalau kita nak berubah Kalau seorang nak berubah jadi baik tu dah dulu, dulu, orang ni dulu memang jenis yang uh, Rock, kapak, apa kaki disco semua. Dia nak berubah nak jadi ahli surau Dia kena berhenti pergi disco tu Dia kena berhenti all tabiat-tabiat buruk tu daripada pergi surau tu sebagai tambahan sebagai dia punya langkah untuk jadi baik macam tu juga kita nak memulihkan penyakit yang menyebabkan penyakit kena berhenti dulu dalam konteks diabetes yang menyebabkan diabetes yang utama ialah gula pasir gula pasir kena berhenti dulu tepung kena berhenti dulu baru boleh cerita pasal bagusnya produk kalau kita nak cakap produk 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 ni belakang ni tak selesai tak, tak yalan lah. Itu yang jadi masalah dalam kajian-kajian yang Bila dia kaji suplemen macam ubat Itu yang salah Faham tak? Ini lagi satu soalan pelik ni Minyak sawit boleh minum ke? Kenapa you nak minum? Kan sedap goreng Memanglah boleh minum Tak ada masalah tu saya kata minyak sawit boleh minum Minyak apa pun boleh minum Jangan minum minyak petrol sudahlah lah kan Nanti ha, habis lagi tu Kenapa nak menyusah-nyusahkan benda yang simple Faham tak? Minyak kelapa sawit guna untuk goreng. Goreng lah. Yang you nak minum buat apa. Tapi bila kita makan, kita makan sekali. Kenapa kena tanya soalan kenapa minyak sawit nak minum itu? Soalan bagi saya kelakar kan? Ha, itu yang kelakar tu kan? Masak lah kan saya cuba masak apa masalah Yang you nak masak Kenapa you nak minum Tak faham aku <laughs> Pelik betul lah seorang Kan ha, okay. Susu pekat tin macam mana Ni lagi suatu soalan yang sangat pelik Kan saya dah cakap benda tu trans fat yang you cakap susu pekat tin tu Itu bukan susu Cuba baca dekat tin tu Dia tulis tu susu ke? Tak Dia tulis tu Krimer pekat manis Yang panggil susu tu kita Sebab rupa dia putih macam susu Tapi dia bukan susu Dia dibuat daripada minyak masak itu dia masalah dia itu dia, itulah kisah dia krimer pula of course krimer yang dibuat daripada kelapa sawit memang trans fat zero-zero tapi masalah dalam susu pekat manis ni isu trans fat mungkin kosong tapi isu dia lah gula dia masih tinggi so masih tidak sihat itu dia masalah dia sebab sebab kena ingat saya cakap tadi tiga benda tak sihat tadi kan satu gula satu tepung satu trans fat so ini tiga-tiga dia kena kawal untuk mengawal penyakit dan untuk mengelakkan sakit jantung Kan ha, tu ha, itu yang kena faham. Okey, ha, kisah dia. Okey. Buah apa yang tikar dengan semua buah yang tikar dengan. Kan jangan tanya buah apa kerana dengan. Buah yang tak tikar dengan satu aja kan. Ha, buah plastik. Ha, okey. <laughs> okey, kasih simple macam kan. Semua buah yang tikar dengan. Cuma ingat buah ni jadi sebab dia juga bergula tinggi. Bagi diabetik jangan makan terlalu banyak eh. dia makan makan berpada-pada kan. Sebab dalam Quran pun sebut waqulu washrabu wa la tusrifu. Makanlah kamu, minumlah kamu tapi janganlah berlebih. Agak-agaklah. Makan makan tapi kena ada dalam setiap hidangan makanan kita. Buah-buahan tu mesti ada. Sarapan bukan ada buah lunch pun kena ada buah makan malam pun kena ada buah itu yang minimum nah, kalau kita nak snacking in between kita terasa lapar macam boring-boring nak ya mungkin macam KP duduk rumah bosan jangan duk konyel makan benda-benda yang tak sihat cuba makan buah kan ha, itu, itu itu yang terakhir cara yang bagus air sejuk ada masalah ke apa masalah dia tak ada masalah kan Air sejuk, air panas ni semua adalah mitos saja. Eh? Itu ha, nak kena betul betulkan balik mitos air sejuk, air panas. Air yang jadi masalah ialah air bergula. Faham tak? Isu dia ialah gula gula yang jadikan orang dulu cakap bila minum air sejuk badan dia rasa sakit badan dia cinta dia penyakit rasa badan tak sedap itu adalah kerana masalah keradangan yang diakibatkan gula yang ada dalam air sejuk. Air sejuk yang you minum tu contohnya gula are... contohnya air sirap contoh dia. Air oren ke air apa-apa air sasi ke air apa air air, air sejuk ni, air coca cola ke semua tu ialah air bergula tinggi. Bukan dia bukan bahaya dan dia tidak menyebabkan penyakit akibat suhu dia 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 adalah menyebab penyakit akibat gula dia. Ha, dia kan salah konsep. Ha, dia tu lagi kisah yang betul. Jadi jadi sebab tu minum air sejuk tak bagus yang bergula. Kalau you minum air sejuk tu air kosong. Tak ada gula. Air sejuk tu contohnya air cuka apple campur stevia letak air sejuk. Itu tak ada masalah. Ataupun air limau, air limau, limau kasturi ke, limau nipis ke, limau lemon ke kan. Kita campur dengan air sejuk lepas tu letak stevia sikit tu tak ada masalah sebab tak ada gula tak ada gula so itu je jadi kita buang benda yang masalah tu namanya gu, gula itu konsep dia kan Pemanis gantian contoh lain contoh ni stevia lah sebab pemanis gantian ni sebenarnya ada banyak saya dah tulis dalam buku saya buku, buku saya nama dia gula racun putih antara pemanis gantian yang bagus ialah stevia kan stevia ni juga adalah antara produk Malaysia sebenarnya Uh, dia dia dikeluarkan oleh satu syarikat Malaysia yang diekspor ke seluruh dunia. So, stevia uh, Malaysia juga pengeluar stevia yang terbesar dunia. Stevia satulah. Yang lain pengat, pemanis gantian yang bagus dipanggil Lakanto. Dibuat daripada satu buah nama dia buah Lakanto atau bomong fruit eh yang, yang ada dekat selatan China lah. Uh, itu antara buah dia. Yang lain contoh lain pemanis gantian yang baik yang juga uh, yang zero calorie ni asal dekat zero calorie eh stevia, Lakanto lagi satu ialah sukralos. Tapi sukralos ni ada kontroversi sikit lah Dia ada sikit uh, Sebab ada kajian menunjukkan dia selamat Ada kajian menunjukkan sukarela ni ada masalah Jadi itu dia sebab tu saya saya letak dia 50-50 uh, Tapi saya rasa antara banyak-banyak Pemajian kajian sintetik Sukarela yang paling selamat lah Berbanding aspartim Berbanding dengan asisalfim Berbanding dengan Saccharin dan sebagainya Sukarela jauh lebih selamat Dari segi konteks tu lah Tapi kalau nak bandingkan sukarela dengan stevia Saya rasa stevia jauh lebih lebih baik Okey, itu dari segi pemanas gantian yang tak ada kalori, zero kalori. Kalau pemanas gantian dengan kalori yang terbaik adalah madu. Yang terbaik, yang lain yang bagus ialah gula palma. Gula palma ni contohnya gula melaka, gula anau, gula kabung. ni semua saya dah tulis dalam buku gula racun putih. Kalau nak buku tu boleh insyaAllah. Mesej kat sini nanti kita, akan, kita boleh bagi kat you insyaAllah. Okey? Ha. Uh, itulah itulah sebenar-benar sebenarnya kan. Ha. Uh, Okey, stevia bagus tapi mahal. Sebenarnya ada lagi satu yang lebih mahal daripada stevia ialah penyakit kencing manis dan kaki kita yang kena potong. So itu kena fikir baliklah kan. Kadang-kadang orang terlampau berkira tentang kesihatan, akhirnya dia orang terpaksa berbelanja untuk rawatan. Jadi rawatan banyakkan tidak memulihkan, malahan menyebabkan kita kehilangan banyak-banyak lagi banyak uh, benda yang lebih berharga daripada yang kita kedekutkan. <laughs> Sebab tu duit ni berbelanjalah tapi berbelanjalah ke arah benda yang boleh benefit kita jangan kita hanya berbelanja lepas dah kena penyakit eloklah kita berbelanja sebelum kena penyakit sebab tu jangan kedekut dalam menjaga kesihatan berbelanjalah pakai stevia tak ada masalah berbelanjalah beli buah-buahan buah-buahan pun boleh tahan juga mahal tapi lagi baik kita berbelanja untuk beli buah-buahan yang mahal daripada kita berbelanja pergi makan makanan yang tak sihat walaupun murah akhirnya kita belanja kena belanja balik nak rawat sebab Uh, kena penyakit akibat makan makanan yang murah tadi Contoh dia apa? Makanan segera, mie segera, biskut, kan, kan? makan roti Semua murah, mudah dan sebagainya Tapi besok nak rawat penyakit tu belanja dia sangat mahal So fikir balik Fikir-fikirkan sikit Apa sebenarnya prioriti kita? Uh, apa sebenarnya keutamaan kita? Sebab bila kita berbelanja untuk kesihatan, badan kita sihat Kita boleh cari lebih banyak duit Tapi kalau kita berbelanja murah, berjimat awal ni kita berjimat beli makanan-makanan murah dan sebagainya lepas tu dapat penyakit lepas tu macam mana kita nak cari duit sebab kita dah sakit ha, itu sebenarnya nampak tak so jangan kedekut dengan uh, berbelanja untuk kesihatan belanja dalam TV yang mahal pun tak ada masalah bagi saya tak mahal pun sebenarnya kalau setiap botol baru RM30 kita boleh pakai satu bulan kan uh, lepas tu menyelamatkan kita daripada diabetes itu sangat murah sebenarnya it's a, it's a, it's a bargain ke orang kita je ok Ha, ini lagi satu soalan mitosnya telur aktifkan nanah ini satu benda mitos karut sebenarnya sangat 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 mengarut kan ini yang kadang kadang menghalang kita untuk dapat khasiat dan kebaikan telur sebab banyakkan orang menyangka telur menyebabkan nanah kita cakap sebenarnya asalnya ada orang sebenarnya dia ni alergik pada telur kan bila dia alergik pada telur bila dia makan telur dia gatal contohnya dia lepas operation lah lepas operation ada luka operation kat perut apa dia gatal dia garu bila garu, ada kuman dekat kuku ni melekat dekat tempat luka tu, akhirnya me, menanah luka tu. Jadi punca dia kerana dia alergik dan dia juga tak jaga kesebisan dan me, me, me mengkotori luka dia dengan nanah. Tapi yang pelik ni, telur tu disalahkan kepada nanah tu. Ini yang jadi masalah. Saya sebenarnya rawat ramai pesakit diabetes yang ada masalah ulcer diabetes kat klinik saya. Dan antara inilah antara masalah yang halangan yang sepaksa saya nak betulkan Sebab saya antara antara syarat-syarat saya kata kalau nak buat rawatan kat klinik saya untuk rawat kaki dia Untuk pulihkan laki dia You perlu makan makanan yang berlemak tinggi dan berprotein tinggi Contoh dia telur Saya suka makan telur sekurang-kurangnya 5 biji sehari Untuk cepat pulihkan luka dia Tapi itulah yang saya selalu dapat Eh doktor bukan ke telur benda makan dana Inilah mitos yang melekat yang nak dibuang Sebab tu saya kata kena uh, kita ni ada ilmu yang betul ha, Ini contoh-contoh ilmu-ilmu sesat Yang menyesatkan dan merosakkan masyarakat Sebab duk ingat makan telur kena menanah Itu sebenarnya mitos karut eh? Jangan percaya Sebenarnya kalau you nak pulih cepat luka Makanlah telur ha, ah, Okey Air yang bagus ialah air mineral kan? Air mineral sebab kita nak mineral yang ada dalam air tu kan? Jadi kebetulan air mineral ni dia air ni air mineral ni, dia mineral tu yang duduk dalam air ni dia bersifat ionik. Apa maksud ion? Ionik ni dia ada charge, charge charge negatif dia anion, charge positif dia pakai cation. Ha? Jadi dia dia, dia bergerak. Jadi bila dan kebetulan yang mineral yang bercharge positif ni dia ni bersifat alkali. Ha, itu dia sebenarnya. Jadi air alkaline water ialah air yang bermineral tinggi. Itu kisah dia. Tak kira lah apa brand pun sebenarnya. Bagi saya branding branding ni tak betul. Kalau yang yang betul air terair mineral yang terbaik dan bersifat alkali yang paling baik adalah air Zamzam. -zam. Air Zamzam -zam ada ujian yang dibuat, dia punya kadar pH sampai 8.5 eh ada yang mencecah sembilan ha, nampak tak sangat dia itu natural itu daripada daripada bumi daripada bumi Mekah yang berkat tu ha, nampak tak jadi kalau di Malaysia kita nak dapat air zam ha, susah dia kita ambil air mineral biasa kan ha, air mineral biasa sebenarnya kalau ikutkan air paip tu air mineral cuma masalah ni dia letak klorin so tu kita kena tapiskan dia buangkan klorin tu sebab klorin ni boleh bihan lah so kita gantikan guna penapis-penapis mineral yang ada di pasaran apa brand pun tu lah saya bukan nak promote brand saya tak jual pun kan ha, kan ha, ha. saya cari sendiri okey okey Okey, makanan yang sesuai untuk pesakit darah tinggi. Hmm, ini sebenarnya kena cakap satu kena buat satu sesi nanti saya, saya buat sesi lain lah tentang darah tinggi tapi secara konsep dia sebenarnya senang cerita okay, macam ni. Dalam darah tinggi kena banyak makan, saya sayuran dengan buah-buahan sebab saya sayuran dengan buah-buahan tinggi garam potasium. Okey. Garam potasium yang tinggi ni boleh balance ketenia sodium dan juga mengawal tekanan darah dalam badan. Itu secara konsep dia. Lagi satu darah, pesakit darah tinggi jangan berpantang garam eh sebab garam yang berkurangan juga boleh menyebabkan darah tu naik garam yang berlebihan juga boleh menyebabkan darah tu naik so kita kena makan garam secara optimum itu konsep dia okay? tak apa ke makan telur dengan makanan bersifat asid apa masalah makan dengan makanan berasid apa masalah dia tak ada masalah apa pun kan saya hari-hari makan limau limau tu asid tak asid faham tak tapi kena faham contohnya limau air limau ni semua adalah makanan yang memang berasid tapi yang asid dalam limau dia disebabkan kandungan asetik asid dia. Tapi dalam limau, dalam air limau, buah limau, buah sitra, apa semua ada mineral. Mineral tu boleh masuk dalam badan kita bila dah dihadamkan. Mineral ni akan menjadikan sel-sel kita bersifat alkali. Dan sel kita memang operate sel kita memang beroperasi berfungsi dalam medium beralkali badan kita ada sedikit beralkali so makan limau makan buah-buahan ni sangat bagus so apa cerita asid-asid apa semua ni itu cerita karut sebenarnya you tak faham konsep acid base balance dalam badan acid base balance itu berasaskan tu sebenarnya makanan berasid tidak menyebabkan badan kita berasid faham tapi you banyak makan gula you banyak makan tepung gandum, you banyak makan makanan proses, itu akan menyebabkan sel kita menjadi lebih banyak asid sebab makanan ni adalah makanan-makanan yang berkarbohidrat proses tinggi. Makanan yang karbohidrat proses ni sangat tinggi bila masuk dalam badan, pergi kat dalam sel, maka proses memetabolisme akan gula yang tinggi tadi akan menghasilkan banyak asid laktik. Laktik asid dia menyebabkan masalah sel kita berubah menjadi asidik dan itu akan dan stimulate eh sebenarnya sel tu menjadi kanser sebabnya sel kanser operate dalam medium lactic acid yang tinggi itu cerita dia konsep dia itu ya sebenarnya yang kita faham kan yang kalaulah banyak cerita kat dia ingat yang asid dekat luar ni dalam dekat asid tu tak betul badan kita yang proses proses tu yang akan jadikan sama ada asid atau base balance dalam sel berdasarkan makanan yang kita pilih sebab tu saya malah nak cerita sampai acid base tentang pemakanan saya dok cerita tu je you elakkan tiga makanan yang menyebabkan masalah gangguan tadi dia bukan hanya mengganggu metabolisme dari segi acid base balance dia juga mengganggu dari segi masalah glukos masalah insulin resistant masalah banyak sebenarnya ilmu nutrition medicine ni panjang cerita dia saya tak boleh cerita saya belajar dah 15 tahun pun belum habis saya masih lagi belajar lagi jadi itulah cerita dia so elakkan makan makanan proses macam saya cakap tadi elakkan gula tepung dan trans fat majerin, krimer dan sebagainya elakkan dan yang mungkin alternatif yang lebih baik adalah nasi sendiri dan nasi yang lebih baik adalah nasi yang berserat tinggi dan juga nasi yang dimasak dengan minyak sebab kita nak turunkan paras glycemic index je dan kita menjadikan ganji dalam situ berubah menjadi resistant starch yang saya cerita semalam dalam dalam live saya tentang uh, apa nama dia uh, nasi lemak kan uh, ok apakah makanan yang menyebabkan batu karang tak tahu tak apa makanan menyebabkan batu karang Nama makanan tu adalah gula pasir. Nampak tak? Nampak tak? Inilah masalahnya. Balik-balik salahkan vitamin C, punca batu karang. Itu semua adalah benda-benda karut yang diorang cakap tu. Gula pasir ni menyebabkan batu karang. Haa. Ada cerita dia panjang cerita lagi. Yang tak, tak nak cerita panjang kat sini lah. Nampak tak? Kelebihan mengelakkan makanan-makanan proses. Okey? Uh, magnesium sangat penting dalam darah. Yes, magnesium bagus untuk darah tinggi betul. Uh, tapi kebanyakan kita ni bila cakap pasal mineral kita fokus pada kalsium, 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 kalsium. tak ada benda lain kan. Kan kalsium, sodium, kalsium, sodium, kalsium, sodium. Yang orang lupa ialah magnesium. Ikut kajian sebenarnya majoriti masyarakat kita zaman moden sekarang ni mengalami masalah kekurangan magnesium. Tahu tak kenapa? Sebab banyak makan gula dan tepung gandum. Balik-balik <laughs> aku Balik-balik pergi kat gula tepung gandum. Berbalik sebab tu saya berhenti. Kan? Masyarakat kita kurang makan sayur Kurang makan buah-buahan. Faham tak? Sebab dua-dua ni, sayur dan buah-buahan adalah sumber-sumber magnesium yang baik untuk badan kita. So, banyak kan makan makanan sayuran dengan buah-buahan. Faham tak? Yang kena makan, yang kena kurangkan makan ialah gula dan tepung gandum. Okey, dah pukul berapa kerja? <laughs> Apakah makanan yang boleh hancurkan batu karang? Tu tak? Surprisingly, makanan yang boleh hancurkan batu karang adalah vitamin C. <laughs> kena baca artikel saya eh. Ya. Ha, sebab apa vitamin C ni bersifat asid dia akan menjadikan dia dia, dia, dia panggil dia alkalinize the urine akan memecahkan batu karang contoh lain lain yang boleh pecahkan batu karang adalah air cuka apple dan juga air limau so minumlah air limau selalu minumlah air cuka apple selalu syarat dia jangan letak gula so kalau tak tahan masam letak ste, stevia akan ha, bagus tu kan susah apa susah sangat kan apa pendapat saya tentang Bali? Bali ni adalah contoh makanan yang bagus. Karbohidrat berserat tinggi. Masalahnya Bali yang ada sekarang ialah Bali yang telah diubah secara GMO. Menyebabkan Bali tu mengandungi gluten. Ah, itu jadi masalah sikit lah. Sebab tu gluten juga menyebabkan keradangan. So, sebab tu saya kata gluten juga tak bagus. Tapi walaupun macam mana pun, kalau adalah Bali yang tanpa gluten, itu adalah lebih baik. Tapi saya rasa makan yang paling senang, yang confirm tak ada gluten 100% ialah nasi. Ada satu lagi oats juga ada masalah sebab oats ni dah yang popular sangat maka uh, penanaman oats juga telah diubah secara GMO menyebabkan diletaknya gen uh, tepung uh, gandum tu ada dalam oats menyebabkan oats sekarang juga menghasilkan banyak gluten so oats juga ada masalah. So kita elakkan oats terutama oat-oat segera ni Dicampur lah dengan tepung lagi Dicampur lah dengan maltodextrin Oat tu jadi tak sihat uh, Kalau nak cari oat Cari organic oat Gluten free Roll organic oats Tapi saya lebih suka makan nasi Senang aja Saya orang Melayu Saya makan nasi lemak Saya makan nasi dagang Saya makan nasi minyak Saya makan nasi berani Lagi sedap uh, Apa masalah nak makan oat Bukannya sedap pun uh, Ini tanya lagi ni Sakit gert Makanan apa Ui, Baca lah saya punya artikel Saya pun heran lah Orang tanya benda-benda yang sama Saya dah tulis Jawapan dia panjang lah eh, Baca lah artikel saya Saya dah tulis lah artikel Pemakanan tentang tu Baca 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 Rujuk rujuk balik sini. Ini page saya ni Ada banyak artikel Yang mana saya tahu Saya bagi live ni Sebab saya tak, ada orang tak nak baca Tapi bila you tanya soalan macam tu Saya tak boleh nak cerita panjang Kan Takkan nak cerita hari-hari cerita Anxiety Anxiety tadi Saya dah menjawab Beribu-ribu-ribu soalan Yang orang message saya Dan majoriti ni Orang yang ada anxiety Nampak tak dan semua tanya soalan yang sama Apa makanan Saya cakap bukan aku dah tulis ke Saya pun tak faham Apa pasal masalah Itulah masalah You anxiety Sampai you tak nampak langsung Solution yang, yang kita dah bagi Saya dah tulis dah sebenarnya benda tu Yang lagi satu punya Setiap solution yang saya bagi You ada anxiety pula pada solution tu Sebab tu kena buat psikoterapi Ni mempositifkan Pikiran yang negatif Orang yang siasat menampak negatif Pada suatu pada benda solution Dia ada anxiety So itu yang kena buat tu carilah keadaan-keadaan memotivasikan diri balik. InsyaAllah. Okay? Saya sudah lagi. Wa bila tu'abik oleh daya. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih.